ada kaitan dengan apa yang disebut oleh saudari tadi. So ini tak dibincang langsung. So yang semalam ialah hanya di antara pemimpin utama kerajaan, bukan ketua parti lah. So itu sebabnya hanya pemimpin kerajaan iaitu menteri-menteri yang hadir untuk bermesyuarat dengan itu. Dalam perkembangan lain, Lim memaklumkan Bank Negara bersetuju melonggarkan beberapa syarat untuk memudahkan golongan berpendapatan rendah membeli rumah. Kelonggaran itu termasuk melanjutkan tempoh pinjaman sehingga 40 tahun dan kadar faedah yang rendah. Ia diharap dapat memberi peluang kepada rakyat untuk memiliki rumah dengan kadar bayaran bulanan yang tidak membebankan. Syarat-syarat ini telah pun dilonggarkan daripada RM2,300 telah dinaikkan kepada RM4,360 sebulan. So mereka yang mempunyai pendapatan RM4,360 pun layak untuk menikmati pinjaman sedemikian, dan harga rumah telah dinaikkan kepada RM307 daripada RM150,000. Dan faedah konsesi adalah sebanyak 3.5% setahun untuk 40 tahun. Dan ini kita harap bahawa lebih mudah untuk pembeli-pembeli mendapat pinjaman. Cadangan supaya tambak Johor dilebar dan dipanjangkan. Antara perkara yang dipersetujui jawatan kuasa khas mengenai kesesakan di tambak Johor untuk diperhalusi. Kementerian Dalam Negeri KDN dalam satu kenyataan menyebut mesyuarat pertama jawatan kuasa yang dipengerusikan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad itu turut bersetuju untuk meneliti syur membina laluan pejalan kaki berbumbung di tambak Johor. Cadangan lain yang akan diperhalusi ialah membina laluan kapal dan membesarkan kompleks pintu masuk sedia ada di tambak Johor. Mesyuarat tersebut turut memutuskan agar KDN menjadi pengurus bangunan bagi bangunan Sultan Iskandar, BSI dan kompleks Sultan Abu Bakar, KSAB. Bank Negara Malaysia dan agensi pertanian seperti Fama dan Felcra boleh memainkan peranan mengatasi masalah kenaikan harga barang makanan serta kekurangan bekalan pada masa akan datang. Pensyarah Kanan Fakulti Pengurusan dan Perniagaan UiTM Melaka, Dr. Abdul Rahim Rizwan berkata, negara seperti Turki telah menurunkan kadar faedah daripada 24% kepada 19.5% untuk mengurangkan kadar inflasi, seterusnya menurunkan harga makanan dan keperluan asas. Taiwan pula memperkenalkan program Food and Fertilizer Technology Center FFTC bagi menyediakan teknologi dalam membantu petani menghasilkan bekalan makanan yang mampan. Penawaran makanan yang ada semestinya kita tidak boleh bertumpu hanya kepada tanaman komoditi. Kita juga kena lihat pada makanan-makanan yang kita makan sehari, pastisai sayuran sebagainya, untuk mengurangkan kebergantungan kepada barangan import, utamanya daripada China lah, dan juga daging-daging yang kita banyak import daripada dalam luar juga perlu dikurangkan. Kita perlu belajar untuk memastikan kita boleh mengeluarkan kita punya supply sendiri untuk mengurangkan kebergantungan itu, dan dalam masa sama mengusahakan teknik yang lebih baik dari segi tenaga dan juga tanaman, kerana itulah yang mampu mengurangkan kesan kekurangan makanan yang siris dengan kita pada masa akan datang. Dr. Abdul Rahim Rizwan. Pengurus Pembangunan Perniagaan Putra Business School Universiti Putra Malaysia, Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif pula berpendapat kerajaan perlu memastikan segala penambahbaikan yang dilakukan Taiwan dan Turki dalam membendung masalah itu sesuai digunapakai di negara ini. Oleh itu, haruslah diambil perkara ini dengan serius oleh kerajaan kita, bagaimana sumber bekalan makanan itu dapat dipertingkatkan, bagaimana pengeluaran tempatan untuk bahan-bahan makanan tertentu itu dapat dipastikan mencukupi untuk keperluan tempatan. Mungkin kita boleh tumpukan makanan-makanan uji dulu seperti bekalan beras, daging, ayam dan sebagainya, kerana jika berlaku ketidaktentuan harga pasaran, ini akan menyebabkan kita terpaksa mengimport bahan makanan ini dengan lebih mahal, dan ini akan membebankan lagi pengguna di Malaysia. Kibarkan jalur gemilang dengan rasa bangga dan cintakan Malaysia. Ia simbol kedaulatan negara.
amaran Ketua Polis Negara untuk menangkap serta-merta individu termasuk pemimpin politik yang memainkan sentimen perkauman sehingga mengguris hati rakyat Malaysia dilihat tepat pada masanya. Pensyarah Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media UiTM Shah Alam, Enida Zairin Abdul Jalil berkata, isu atau sentimen yang menyentuh sensitiviti perkauman terutama di media sosial tidak harus dipandang ringan. Sesiapa saja yang memainkan isu perkauman boleh ditangkap, tiada lagi amaran, terus diambil tindakan. Ini sebenarnya adalah satu tindakan yang konstitusional atau berperlembagaan. Di dalam negara kita memang ada peruntukan yang mengatakan sekiranya perkara-perkara ini ditentang ataupun dilakukan di mana isu sensitiviti dipermainkan, ada tindakan yang sesuai dikenakan terhadap pihak-pihak ini. Tak mengira darjat, pangkat ataupun siapa-siapa saja. Setiap yang kita lakukan akan ada kesan daripada tindakan kita. Jadi kita kena berhati-hati. Ainida Zairin Abdul Jalil. Pemeriksaan kesihatan perlu diberi perhatian khusus terutama dalam menjamin mutu kerja yang lebih berkualiti. Demikian menurut pengerusi program bersama Institut Jantung Negara IJN, Datuk Muhammad Irwan Mansur. Jelas beliau warga kerja yang sihat merupakan aset penting kepada sesebuah organisasi. Kita dalam keadaan kerja ni ada stres ni. Stres dan program hari ini sudah tentu memberi macam khidmat nasihat dan juga ilmu kepada rakyat-rakyat RTM dalam menghadapi situasi-situasi cemas, kerana kita tahu di jabatan ini kadang-kadang tidak ada yang diajar mengenai tindakan awal apa yang kita boleh lakukan sekiranya ada serangan jantung kepada rakan-rakan pejabat. Dan hari ini kita diberi pendedahan macam manakah untuk menguruskan situasi-situasi cemas seperti serangan jantung yang berlaku pada rakan sekerja di pejabat. Dan IJN telah pun membuat demonstrasi dan dikongsikan bersama dengan pegawai-pegawai yang hadir pada hari ini. Beralih ke perkembangan luar negara, Indonesia bertindak menyekat akses internet di Papua bagi menghalang mesej yang berbaur hasutan dan perkauman dimuat naik sekaligus menggalakkan berlakunya keganasan dalam kalangan penunjuk perasaan. Jurucakap Kementerian Komunikasi Ferdinando Setu memaklumkan sebelum ini kerajaan menurunkan kadar kelajuan perkhidmatan internet bagi menangani penipuan dan kenyataan-kenyataan provokatif yang menyasarkan penduduk etnik Melanesia di Papua. Namun perkhidmatan itu terpaksa ditutup sepenuhnya lewat malam tadi berikutan jumlah kandungan yang berbaur perkauman dan provokatif di dalam talian sangat tinggi. Setakat ini, keadaan di wilayah berkenaan dilaporkan tenang dengan 1,200 anggota polis dan tentera tambahan dihantar, manakala kira-kira 45 penunjuk perasaan ditahan. Pesawat tempur Israel melancarkan serangan udara di Semenanjung Gaza sebagai tindak balas terhadap bedelan roket yang dilancarkan dari wilayah Palestin. Menurut jurucakap Angkatan Pertahanan Israel, Avichai Adrei, serangan itu menyasarkan kedudukan Hamas di seluruh kawasan yang dikepung. Sementara itu, seorang saksi berkata, pesawat perang Israel itu menyasarkan kawasan Brigade Azzedine Al-Qassam, sayap tentera Hamas di barat Semenanjung Gaza. Tiada laporan kecederaan atau kematian setakat ini. Jabatan Negara Amerika Syarikat menerusi program Rewards for Justice mengumumkan akan menawarkan ganjaran sehingga $5 juta untuk maklumat mengenai pemimpin utama kumpulan pengganas Daesh. Individu yang disenaraikan itu ialah Amir Muhammad Said Abdul Rahman Al-Maula, Sami Jasim Muhammad Al-Jaburi dan Mutaz Numan Abdul Naif Najmi Al-Jaburi. Jabatan Negara dalam satu kenyataan menyifatkan program itu sebagai satu cara penguatkuasaan undang-undang yang berkesan diselia oleh Perkhidmatan Keselamatan Diplomatik Jabatan Negara. Sejak penubuhannya pada 1984, program itu telah membayar lebih $150 juta kepada lebih 100 individu orang yang menyalurkan maklumat. Sekian berita disunting oleh Haslinda Hassan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Radio Malaysia, KLFM. Aspirasi Merdeka 2009.